Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berkerut tahan sakit, Zul Arifin kecundang dengan swab test. Pelakon kacak Zul Arifin, 35, mencuri perhatian warga maya selepas berkongsi momen ketika sedang melakukan ujian calitan atau swab test. Menerusi laman sosial Instagram, Zul atau nama sebenarnya Zulkifli Arifin memuat naik sebuah video untuk tatapan umum. Drama swab test ni tak pasti tayang bila, jenuhlah kak tu melayan. Nilah video yang okey pun, yang masuk mulut tu memang tak boleh muat naik, teruk sangat. Tulisnya sebagai caption. Rakaman selama 20 saat itu memaparkan gelagat aktor berbadan sasa yang takut serta menahan sakit. Malah petugas kesihatan yang bertugas itu terpaksa meminta pelakon filem sangkar itu memegang steering kereta ketika menjolok ke dalam hidung. Tangan pegang steering sekejap je, 10 saat, kata petugas kesihatan wanita. Okay, let's go. Nah, cucuk mata. Itu je. Terima kasih, balas Zul. Hasil tinjauan gempak, ruangan komen sudah dibanjiri dengan komen usikan serta gelak tawa daripada rakan artis dan netizen yang lucu melihat keadaan Zul. Sehingga kini, video tersebut telah meraih hampir 320,000 tontonan daripada pengikutnya. Petikan daripada gempak.com. Jangan lupa klik butang like, komen, share dan subscribe untuk mendapatkan lebih banyak lagi info-info yang menarik.